dapatkan poster terbaru seperti amalan pembudayaan norma baru bagi mencegah penularan COVID-19. Kuarantin diri demi orang yang tersayang. Manfaatkan teknologi, virus dihindari. Keluar bila perlu, norma baru aman selalu. Dan kitalah barisan hadapan. Poster-poster boleh didapati di Jabatan Penerangan Negeri Terengganu dan di semua pejabat penerangan daerah seluruh negeri Terengganu.